Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa menyasarkan lebih banyak koperasi untuk bergiat aktif dalam memasarkan produk atau perkhidmatan menggunakan platform digital atau dalam talian. Ini kerana daripada 14,000 koperasi seluruh negara, hanya 20% sahaja yang menggunakan medium berkenaan. Menurut Presiden Angkasa, Dato' Abdul Fattah Abdullah, koperasi harus bergerak seiring trend terkini. Selain mampu memajukan koperasi sama seperti industri kecil dan sederhana IKS yang lain. Dan juga perniagaan digital ini berkesan. Jadi Angkasa ini telah menyediakan satu platform untuk ahli koperasi bukan saja di Malaysia tetapi di peringkat Asia Pasifik. Kita panggil itu maya.asia. Kita ada untuk ahli-ahli koperasi di seluruh Asia Pasifik. Beliau memaklumkannya selepas merasmikan program penutup memperkasakan perniagaan dalam talian sektor koperasi jawatan kuasa perhubungan angkasa negeri di Langkawi.